proses buatan basikal. Jadi, jangan kita buang masa. Jom kita undi. Yuk. Untuk membentuk sebuah basikal, dia akan melalui pelbagai proses-proses yang rumit. So, proses-proses yang rumit ni telah kami ringkaskan pada dua bahagian, iaitu pada bahagian tayar dan pada bahagian frame basikal yang akan kami terangkan nanti. Untuk bahagian tayar, ini melalui banyak proses. Pertama sekali, tayar ini boleh dibuat menggunakan mesin yang memasukkan jalur keluli ke dalam gelung yang dikempar ke dalam rim. Rim digerudi untuk menerima jejari yang dicampur satu pusingan pada satu masa antara rim dan hub flush. Berikutnya, roda mesti diluruskan dalam jejarian dan sisi arah untuk mencapai ketegangan seragam. Seterusnya, pelapik rim, tayar dan tiub dalaman diletakkan. Untuk seterusnya, roda belakang dilengkapi dengan freewheel yang terdiri daripada beberapa cogs dan spacers yang membebaskan roda belakang daripada crank mechanism apabila penunggang berhenti mengayuh. Dan yang terakhir bagi proses pembuatan tayar, tayar dilekatkan pada rangka basikal dengan menggunakan axle yang berjalan melalui hub roda. Axle boleh diketatkan dengan bolt di hujung atau quick release skewers. Baiklah, seterusnya kita akan menceritakan tentang proses pembuatan frame. Proses pertama, logam ini dilicinkan atau dilembutkan oleh pemanasan dan lubang untuk membentuk rongga dan bunga. Ini dipanaskan lagi dalam asid untuk menanggalkan kerak dan dilincirkan. Rongga diukur dan dipotong mengikut ketepatan dimensi yang sesuai. Saiz frame yang sesuai untuk basikal dewasa umumnya diukur 19 hingga 25 inci bersamaan dengan 48 cm hingga 63 cm dari bahagian atas tiub kerusi hinggalah ke tengah crank hanger. Seterusnya, rongga ini dilengkapi label membran atau rod yang disertakan dengan draw bench untuk mencapai tolak yang betul. Rongga melalui acuan yang memulakan mereka ke dalam tiub yang lebih nipis dan lebih lama. Proses ini dipanggil core drawing. Yang terakhir, tiub boleh dibentuk ke dalam pelbagai reka bentuk dan panjang. Taper gauge fork blades mungkin perlu melalui lebih daripada sedozen untuk mencapai kekuatan yang betul, berat badan dan daya tahan. Jadi tadi telah diterangkan pasal proses-proses pembuatan tayar dan pembuatan frame basikal. Kemudian saya akan terangkan, sekarang ni saya akan terangkan tentang pemasangan basikal ataupun dalam bahasa Inggeris assembling basikal. Jadi pertama sekali adalah penghasilan tiub atau frame basikal, iaitu ni pada bahagian pertama basikal ini. Proses kedua adalah brazing, welding dan gluing, iaitu memasang bahagian-bahagian yang kecil atau bahagian-bahagian yang kurang utama selain daripada dua bahagian, iaitu tayar dan frame basikal, iaitu pada bahagian penyambungan ini. Seterusnya bahagian-bahagian pada pemasangan, iaitu pada sama ada menggunakan brazing, welding, gluing ataupun menggunakan skru-skru, bolt dan nut untuk menyambung bahagian-bahagian part-part pada basikal ini seperti handle, dan pada bahagian pedal ni digunakan welding. Pada bahagian jari ini digunakan skru. Selepas pada proses penyambungan, kita akan membuat aligning dan cleaning, iaitu pada bahagian-bahagian yang kurang cantik pada dimensi yang dikendaki. Jadi kita akan align dan clean seperti bahagian-bahagian welding. Kita akan bersihkan permukaan dia, mencantikkan permukaan dia, dan bahagian-bahagian seperti yang perlu disadurkan dengan anti corrosion. Bahagian
terakhir, proses terakhir pada penyambungan adalah pemasangan basikal adalah dengan buat finishing, iaitu mencantikkan lagi basikal dengan mencorakkan dia dengan color-color dan meletakkan stiker-stiker dan cat. A French invention of 1790, the first bicycle resembled a two-wheeled wooden horse without pedals or handlebars. In 1817, a German gave it direction control. The addition of pedals to the front wheels came from France in 1861. The British contributed as well, adding the large front wheel in 1870. By 1903, all countries participated in the first bicycle Tour de France. A bicycle is a beautiful piece of engineering. The frames are made of steel or a chromium molybdenum alloy known as chromalloy. Fabrication begins with these hollow tubes. The tube cutter cuts the steel before sending it to the bender. The bender curves the tubes cold, exerting strong pressure against the bending jig. The tubes must now be machined, that is, cut into lengths so that they correctly fit into one another. During this operation, cutting oil cools the tube. The tube is cut, taking into consideration the insertion angle of the other pieces. Tubes to be welded together are placed in this support. They insert a piece in an alloy of silver and bronze, which increases the strength and produces a better finish at the welding point. Welding now takes place. Welding of the frame requires about 2 minutes at a temperature of 800 degrees centigrade. Once welded, the part takes 4 minutes to cool. They proceed in the same way with all the tubes which form the frame of the bicycle. At this stage, it's important to straighten the frame, which could have deformed during welding. They verify the alignment of the tubes and they straighten it out cold with a tool that sets it to the right dimensions. Now they're going to paint the frames. Paint is applied with a spray gun and adheres to the frame by static contact. Then the paint will be baked in a natural gas oven at 218 degrees for 15 minutes. The frame is now cooled and we can begin the assembly. The labels are now applied. In another department, an employee assembles the handlebars. He installs the mechanism for the brakes and the gears. Now we move on to the wheel rims. The 36 stainless steel spokes of each aluminum wheel are installed manually. The dexterity of these workers allows them to install spokes on 65 wheel rims in an hour. This spoke tool allows them to screw the spokes into the rim. This machine exerts a pressure on the spokes so that they'll have the desired tension. If there's too much or not enough tension, the rim will be crooked. This machine aligns the rims, essential for proper functioning of the bicycle. It automatically adjusts the spokes so that the wheel will be truly straight. Next step, placing of the tubes and the tires on the wheel rims. Set upside down, the bicycle circulates from one workshop to another where they will install the last mechanical parts. These accessories are not made here. The handlebars, the pedals, the fork, the brake, and chain mechanisms are all installed manually.
Here they screw on the rear brake plate. Finally, they inspect each bicycle to make sure that the bolts are well tightened and that everything's working properly. Then it's on to packaging. This factory makes 2,500 bicycles each day, assembled from various tubes of chromalloy. Each one weighs about 11.4 kilos and will run for thousands of kilometers. Baiklah, kesimpulan daripada pembentangan pada hari ini, kita dapat mengetahui beberapa proses dalam pembuatan basikal seperti tayar, frame dan juga assembly part. Oleh itu, di sini saja presentation kami pada hari ini tentang pembuatan basikal. Sekian.